Salam sejahtera, jumpa lagi. Kali ini saya ingin tunjukkan macam mana kita ingin masukkan setting-setting seperti ini ke dalam movie library anda. Okey. Di sini kita lihat, kita bermula dengan tap print 1 minit. Seperti biasa, anda klik di atas ini dan anda klik pada indicator dan anda cari movie library. Mana movie library, anda cari movie library. Itu dia. Dan anda klik di sini. Okey. Di bahagian ini kita masukkan setting-setting tadi. Okey, kalau kita lihat di sini CT60, ST240 dan LT1440. Kita masukkan nombor-nombor ini ke dalam movie library di tempat tadi. Okey, kita bermula dengan CT. CT kalau kita lihat iaitu 60. Kita masukkan di sini 60. Dan di sini biarkan. Dan di sini kita letakkan height. Dan warna saya gunakan warna putih. Dan di sini, di bahagian ini kita letakkan M1. Oleh kerana kita pakai, kita guna movie tap frame 1 minit, maka kita letak di sini kan M1 dan klik OK. Lihat, kita sudah ada movie average. Kita buat lagi satu macam tadi. OK, di sini biarkan 60 dan hanya tukar di sini. Di sini kita tukar kepada low. Warna saya gunakan warna merah. Di bahagian ini kita letakkan N1 dan klik OK. Tengok, kita lihat sudah pun ada dua movie average. Kalau kita zoom, tengok, kita sudah ada dua movie average. Okey, kita buatkan lagi satu movie average, iaitu movie average ST. Kalau kita lihat di sini ST 240. Okey, kita masukkan 240 di sini seperti biasa. Klik pada movie average dan di sini kita masukkan 240. Di sini biarkan dan di sini kita tukar kepada height. Dan warna saya gunakan warna ini. Dan di bahagian ini saya letakkan M1 dan klik OK. Lihat, kita sudah pun ada movie average, iaitu movie average ST. Kita buatkan lagi satu movie average sama macam tadi. Di bahagian ini kita biarkan 240 dan hanya tukar di sini. Kita tukar kepada low dan warna saya gunakan warna orange. Sorry, kita gunakan warna orange. Dan di bahagian ini saya letakkan N1 dan klik OK. Kita sudah pun ada dua movie average di sini. Dan kita buatkan lagi satu movie average, iaitu movie average LT. Kalau kita lihat di sini LT1440. Kita masukkan nombor ini ke dalam movie average sama macam tadi. Kita klik pada movie average dan di bahagian ini kita masukkan 1440. Di sini biarkan dan di sini kita tukar kepada height. Warna saya gunakan warna ini. Dan di bahagian ini anda perlu ingat, anda perlu lihat betul-betul. Di sini saya hanya klik pada 1 minit dan 30 minit. Kenapa 30 minit? Kerana kita lihat di sini tap print 1 minit dan tap print 30 minit setting adalah sama. Lihat di sini 1440 dan di sini pun 1440. So di sini kita mesti letakkan 1 minit dan 30 minit. Setelah anda klik pada 30 minit dan 1 minit, anda klik OK. Dan anda lihat di atas ini sudah pun ada movie average 1440, iaitu movie average LT. Kita buatkan lagi satu sama macam tadi.
Kita klik di sini. Di sini biarkan 2440, 1440. Dan di sini kita letak kepada low. Warna saya gunakan warna ini. Dan di sini anda klikkan pada M1 dan M30. Anda klik OK. Ya, di sini kita sudah pun ada 3 movie average. OK. Setelah anda sudah dapat pun movie average ini, seperti biasa time frame 5 minit, 15 minit dan 30 minit, anda buat sama macam ini. Anda buat sama seperti ini. Saya bagi contoh time frame 1 minit dan time frame yang lain, anda cuba buat sendiri sama. Cuma anda perlu ingat di sini seperti ini, time frame 5 minit dan time frame 30 minit setting adalah sama. Jadi seperti anda lihat tadi saya buat di bahagian ini, anda mesti di bahagian ini anda mesti letakkan letakkan 5 minit dan 30 minit. Di sini anda letakkan 5 minit dan 30 minit dan anda klik OK. OK, setelah anda siap di seperti ini, anda lihat seperti ini, anda masukkan hacker-hackernasi anda. Seperti biasa, anda diklik di sini di custom indicator, anda klik di sini dan anda cari hacker-hackernasi ini, dia di atas ini. Anda klik di sini. Di sini anda tidak payah ubah apa-apa, anda hanya klik OK. Dan anda lihat di sini, kita sudah pun ada hacker-hackernasi movie average. Dan anda besarkan, anda akan lihat seperti ini. Okey, kita sudah ada 3 movie average dan 1 hacker-hackernasi. Di sini tidak nampak kerana dia mungkin dekat atas. Kalau anda kecilkan baru anda nampak movie average LT. Ini dia. Saya harap anda faham dan anda cuba buat sendiri tapering-tapering yang lain. Saya bagi contoh hanya tapering 1 minit dan anda cuba buat tapering-tapering yang lain berpandukan kepada setting-setting ini. Anda lihat setting ini. Jikalau anda ingin dapatkan setting ini, anda boleh pergi ke website saya seperti di bawah. Kalau anda lihat video ini di YouTube, di bawah terdapat satu link yang berwarna biru. Kalau anda lihat di situ, kalau anda klik di situ, anda akan terus ke website saya dan anda cuba dapatkan setting ini dan anda masukkan ke dalam movie average anda. Anda akan dapatkan indikator seperti ini. Dan macam mana cara kegunaan, kita jumpa lagi di video akan datang. Sekian, terima kasih.